بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du alhamdulillah uh, terima kasih ustaz Irwan uh, penceramah yang yang terkenal Hari ini jadi saya punya juru acara majlis uh, tuan puan yang dihormati datuk razi uh, syekh khalid ustaz takif ustaz Irwan ustaz ustaz uh, semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian semua sihat Alhamdulillah syukur kerana dengan limpah kurnia dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala yang telah himpunkan kita semua dalam majlis ilmu ni. Bila Allah sayang seseorang, Allah pilih dia duduk majlis ilmu. Jadi yang jemput kita semua datang sini ialah Allah Subhanahu wa taala sebab dia sayang kita. Siapa rasa Allah bawa dia datang sini yang kat tangan? Ha, dah boleh balik dah. Kalau tuan puan rasa yang jemput kita ialah Allah, kita akan rasa tenang, kita rasa bahagia. Sebab yang jemput kita Allah. Tapi kita selalunya yang duduk majlis ilmu macam ni, kita selalu rasa yang majlis ni biasa-biasa sebab kita selalu datang, kita selalu dengar dan kita rasa lama-lama jadi jadi lali, jadi biasa. Tapi kalau tuan puan nak tahu, ada orang dalam dunia ni hidup sekian lama, dia mungkin orang yang sangat terkenal hebat diberi makan macam-macam makanan dalam dunia ada diberi isteri yang baik anak yang baik diberi kenderaan diberi keluarga diberi pakaian yang baik tempat tinggal yang baik diberi rumah yang cantik yang indah tapi dia tak kenal yang bagi semua ni ialah Allah Subhanahu Wa Taala untuk itu tidak ada nikmat lebih besar lebih daripada kita dapat mengenal Allah saya datang sini saya dengan rasa rendah diri Ha, saya malu sebenarnya tengok tuan puan pelajar-pelajar ustaz-ustaz ha, tempat Habib Ali yang sangat guru yang sangat saya hormati, sangat saya sayangi beliau. Jadi datang sini rasa malu kalau soalan. Jadi Datuk kata Habib Ali tak ada, saya terus rasa nak sujud syukur tadi kan. Ha, kalau Habib Ali ada tu saya memang tak ceramah lah ini, saya terus terang je kat tuan puan semua. Jadi memang semua guru-guru saya kalau duduk depan ni saya tak boleh cakap tak tahulah penyakit macam tu. Ha, ini ni pun ada Ustaz Irwan, ada Ustaz-Ustaz ni yang ni pun dah gagap-gagap dah. Jadi saya minta maaf lah, hari ni memang gagap-gagap lah. Jadi saya ni cuma pencara, saya cuma mengajak orang-orang yang jauh, orang-orang yang tetepi jalan, orang, -orang dekat kelab malam. Ha, itu saya boleh ceramah sebab memang dia orang tak sabar menunggu, dia orang dah lama tak dengar. Macam tuan puan yang hari-hari belajar kitab-kitab, belajar... Quran, hadis Nabi SAW Jadi saya duduk sini dengan rasa rendah diri Saya minta maaf kalau ada tersalah, tersilap jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya cuma share sikit-sikit lah. Sebenarnya, saya masa azan anak nombor tiga, saya nangis anak nombor tiga. Anak saya empat orang. Masa azan anak nombor tiga tu, saya nangis. Ha, masa tu tengok isteri bersalin dekat bilik operasi tu, rupanya luas Allah jadikan perut wanita ni nampak kecil begitu. Dan ha, perut lelaki tak tahulah sebab tak pernah tengok lagi. Saya tengok perut wanita ni rupanya bila dia belah, rupanya belah lapis Lepas jahit tu satu lapis. Kita ingat belah-belah. Kalau fikir banyak sangat lapisan. Lepas keluarkan baby tu, adalah satu lapisan, lapisan kedua. Ada nurse tu, jururawat dia akan kira lapis tu. Dia akan kepit-kepit dengan gunting, dengan pisau. Banyak alat, berbelah sebelas. Kepit sini, kepit sini. Untuk dia kira supaya pisau gunting tu tak tinggal kat dalam tu. Kira satu-satu. Saya tengok masa tu saya kata, Ya Allah, macam ni Allah jadikan manusia. Dalam tempat yang paling kecil, sempit, berlapis-lapis perut satu wanita. Bila dapat je baby tu, saya pegang, saya nangis. Masa saya azan anak saya tu, saya nangis. Jadi nurse tu tanya saya, Ustaz kenapa menangis? Dia tengok isi saya dah kena bius. Dia mengorak saya sikit lah. Jadi dia kata, Ustaz sebab apa menangis? Saya kata dekat dia, saya ada Pak Cik yang saya sayang. Dia baru meninggal dunia semalam. Tapi dia sangat baik. Sangat berakhlak. Maksud saya akhlak ni, dia suka tolong orang. Kalau nampak budak lintas jalan, daripada jauh dia berhenti. kalau makan, dia orang pertama akan pergi bayar. baik, lemah lembut. Bila saya pergi rumah dia, walaupun dia tak Islam, dia akan dah siap dah. Dia dah siap order dah. Mana-mana catering Islam akan datang ke rumah. Layan kami ke rumah. Jadi hidup dia senang. Dia ada duit. Kalau kawan-kawan saya nak pergi berdakwah atau nak belajar agama, dia selalu bagi duit kat saya. Saya nak beritahu tuan-tuan sekalian. Bila saya tengok dia, dia meninggal dunia. Tapi dia meninggal dunia tanpa kenal yang bagi makan dan minum pada dia ialah Allah. Dia meninggal dunia tanpa kenal yang bagi rezeki dia untuk buat baik itu ialah Allah. Jadi saya rasa sedih. Saya dapat anak lahir-lahir, dia tak kenal Allah Anak saya lahir-lahir baru pegang je dapat dengar Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anak saya lahir-lahir je dapat dengar nama Allah SWT. Saya dulu kecil-kecil kalau saya tengok pelajar-pelajar macam ni pakai serban, pakai jubah macam ni. Saya tengok saya menangis sedih. Sebab saya cemburu. Saya teringin jadi macam adik-adik semua. Untuk tu rasa syukur duduk belajar agama ni. Ini satu nikmat dan kurnia Allah yang sangat besar. Hari-hari adik-adik menghafal Quran, hadis Nabi SAW. Dengar perkataan-perkataan yang baik. Ini satu kurnia Allah yang besar. Bapak saya umur 80 tahun. 80 bapak saya. Cina. Bapak saya jumpa saya, dia nangis. Dia kata, Ibit, ayah dah umur 80 tahun. Ayah ada anak-anak yang ramai. Sempat tak ayah nak tengok abang kakak kau masuk Islam? Sempat tak ayah nak tengok pakcik-pakcik kau masuk Islam? Ayah saya nangis. Sebab tu tuan-tuan dan perempuan sekalian. Tidak ada nikmat yang lebih besar dalam hidup ni Lebih daripada dapat mengenal Allah Subhanahu SWT. Ini semua kerana pengorbanan dan perjuangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW dalam hadis surah Abu Daud. Kalau orang pegang tangan Nabi SAW. Nabi takkan tarik tangan sehingga orang tu tarik tangan. Kalau orang bercakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang bercakap dengan nabi, nabi tak akan berpusing sehingga orang tu habis bercakap. Pernah orang badui datang jumpa nabi, beberapa kisah. Salah satu kisah jumpa nabi dia kasar pada nabi. Sahabat dah nak marah. Nabi sallallahu alaihi wasallam layan lelaki tadi dengan baik. Sebelum dia keluar, Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut lebih kurang perkataan maksudnya tadi masa kamu masuk, kawan-kawan saya, sahabat-sahabat ni agak agak marah dengan kamu boleh tak kamu cakap sesuatu pada mereka supaya mereka sayang supaya mereka supaya mereka bertenang supaya mereka maafkan kamu maka sebelum dia keluar dia cakap sesuatu pada sahabat dan dia telah pergi dan balik sepanjang balik mana-mana orang dia jumpa dia kata seluruh hidup saya saya tak pernah jumpa lelaki sebaik beliau Orang yang paling tak ada adab, tak ada akhlak. Orang kampung-kampung, orang yang kasar, orang badui. Kalau jumpa Nabi SAW cuma sekejap, beberapa minit. Setelah berpisah dengan Nabi SAW, mereka dia kata, kami tak pernah jumpa guru sebaik beliau. Ada seorang kawan saya sangat kasar. Daripada muda kasar. Bukan sikit-sikit punya kasar. Betul-betul punya kasar. Cakap kasar, hidup buat jahat. Satu hari saya ada datang, saya buat masa tu ada program keluarga sunnah tu. Saya bawa jumpa dengan Habib Ali dan Al-Abidin. Bila saya bawa jumpa je kat dalam bilik tu, dia cakap sekejap. Dia memang tak suka tengok, maaf saya sebut kan. Dia lain sikit pemikirannya. Dia memang tak suka tengok-tengok, apa maaf kasar dia tak suka Habib-Habib ke apa semua. Saya bawa dia datang jumpa dalam bilik tu. Dia memang tak suka, bukan sikit-sikit punya inti. Sekali dia jumpa Habib Ali, dia berbual sekejap. Habib Ali cakap-cakap dengan dia, tanya khabar dia. Macam itulah, macam apa khabar, duduk mana. Dan dia tengok Habib Ali layan dia. Sekejap, tak, tak kurang daripada lima minit. Bila dia keluar, dia kata apa? Ha, dia kata saya dijumpah Habib Ali, dia kata apa? Saya tak pernah jumpa orang sebaik semulia beliau. Sepanjang balik tu mana-mana dia pergi, dia tak dia tak pernah cakap buruk dah tentang mana-mana Habib-Habib ke, tak pernah cakap buruk tentang majlis-majlis begini. Sebab tu tuan-tuan sekalian, dengan akhlak ini manusia memahami agama ni. dengan penerangan-penerangan kita mungkin orang faham, mungkin ada orang tak faham. Sebab tu tuan-tuan kita kena rasa sayang pada semua eh, orang Islam dalam dunia. <coughs> Nabi SAW, Hidup dalam dunia ni penuh rasa sayang penuh orang lain. Nabi tengok orang rasa sayang. Nabi SAW sayang semua orang. Nabi tak nak mana-mana orang susah, orang derita. Nabi nak semua orang bahagia. Nabi nak semua orang masuk syurga. Kalau ada begitu dalam hati kita, kita sedang berata, berada atas jalan yang betul. Kalau hati kita inginkan keburukan untuk mana-mana orang, benci mana-mana orang, itu tanda hati kita jauh daripada Allah SWT. Cuba tuan-tuan perempuan pegang tangan orang sebelah. Cuba pegang tangan orang sebelah ni saja-saja je. boleh ke saja-saja boleh kan ha cuba tuan-tuan pegang tangan orang sebelah semua pegang tangan orang sebelah siapa tak pegang duduk dia cikgu guru tiba-tiba jadi macam rendah diri kan dia kena taat selagi tak suruh yang haram dah pegang dah ha semua pegang tangan orang sebelah ha, dah pegang ha, semua ikut saya kata ya Allah saya sangat sayang keluarga saya ya Allah sayangilah keluarga saya <tuh -tuh. ya Allah sayangilah orang-orang yang menyayangi keluarga saya. Ha. Cuba tengok orang sebelah, pandang muka orang sebelah. Cakap kat dia, saya sayang awak kerana Allah. Ha, dah boleh lepas dah. Ha. Kalau rasa sedap, ha, bawa-bawa betul, betul baik kan? Ada sekali <tuh -tuh. Nabi SAW hadis suruhai Ahmad. Nabi balik rumah, Nabi SAW pegang tangan Sayyidina Hassan RA. Nabi pegang tangan Sayyidina Hussein RA. -hu. Sambil balik, Nabi SAW pegang tangan. Lelaki yang paling sibuk dalam dunia. Paling penat dalam dunia. Paling banyak menangis dalam dunia. Paling letih dalam dunia. Paling siang malam berusaha. Orang paling kuat kerja zaman sekarang. Kalau dia tidur, kira tidur mati terus. Kalau kita tidur, sekali penat, tak kisahlah orang hebat mana, sibuk. sekali sekali dia pensan, pensan betul. Nabi SAW tidur, Ruai Bukhari, hati Nabi berjaga. Nabi SAW tidur, hati berjaga. Malaikat kata Nabi tidur. Satu malaikat kata, kata Nabi tak tidur. Kata malaikat ni nabi-nabi bila mereka tidur, hati mereka berjaga. Kita tengah berjaga macam ni pun boleh tidur kan? Ha, nampak macam berjaga dengan ceramah hati tengah tidur. Nabi SAW tidur, hati berjaga. Tuan-tuan dan perempuan yang Allah SWT sayangi, Nabi SAW masuk rumah. Nabi SAW ambil Sayyidina Hassan, Nabi letak peha kanan. Nabi SAW cium Sayyidina Hassan Nabi SAW ambil Sayyidina Hussein Nabi SAW Nabi letak perha kiri Nabi SAW cium Sayyidina Hussein Nabi SAW Tangan kanan Nabi SAW peluk Sayyidina Ali Nabi SAW Nabi peluk Fatimah Nabi ha. SAW Sambil Nabi kata lebih kurang maksudnya Ya Allah Saya sangat sayang keluarga saya Ya Allah Sayangilah keluarga saya Ya Allah Sayangilah orang-orang yang menyayangi keluarga saya kalau mana-mana kita menyayangi Nabi SAW, menyayangi keluarga Nabi SAW, maka kita disayangi oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi bagus juga kita bila balik rumah, selalu peluk keluarga. Peluk anak-anak, peluk isteri, peluk mak ayah. Ha, jangan masuk rumah terus jadi orang lain. Jadi kasar, tak beri salam. Ada orang masuk rumah menjerit-jerit. Ha, ini Nabi SAW dalam satu hadis beritahu, siapa nak rumah dekat dengan rumah Nabi SAW dalam syurga, angkat tangan. Ha, siapa nak? Orang yang dekat dengan rumah Nabi, Pertama, orang yang berakhlak dengan akhlak yang baik. Kedua, orang yang berbuat baik terhadap isteri dia. Jadi orang yang buat baik, kenapa akhlak dan buat baik terhadap isteri ini dipecahkan? Kata ulama, kenapa dipecahkan? Sedangkan berbuat baik terhadap isteri atau suami itu dah memang tentu-tentunya dalam akhlak. Sebab akhlak seseorang itu teruji bila dalam rumah tangga. Ada orang kat luar lemah lembut, baik, penyayang. Tapi sampai dalam rumah dia jadi orang lain jadi orang lain beri salam tak nak senyum tak nak tengok mak ayah buat kerja berat tak nak tolong tengok isteri buat kerja berat tak nak tolong tengok suami sedih tak nak tolong tengok anak-anak ada masalah tak nak peluk mereka kat luar kalau orang sedih apa kita buat kita pergi gosok belakang dia kata sabar dalam rumah kita ada anak-anak kita yang bersedih ada isteri suami yang sedang bersedih ada tak kita peluk pegang mereka kita beri semangat pada mereka sebab tu kemuncak agama ini ialah akhlak Orang memahami agama ini dengan akhlak. Kemuncak daripada akhlak ini ialah berbuat baik terhadap ahli keluarga. Berbuat baik terhadap isteri. Berbuat baik terhadap suami. Berbuat baik terhadap mak ayah. Berbuat baik terhadap anak. Itu kemuncak agama kita. Kemuncak akhlak dan takwa dalam diri kita. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Itu kita belajar menyayangi keluarga kerana Allah. Menyayangi keluarga kerana Allah. Walaupun sunnah-sunnah kita nampak biasa. Walaupun sunnah-sunnah yang nampak biasa. Antaranya tuan-puan bila makan Nabi SAW dalam hadis beritahu Rakyat Bukhari menyuapkan makanan dalam mulut isteri juga sedekah. Walaupun dengan menyuapkan makanan dia jadi berkasih sayang. Ada kat US kawan-kawan saya buat dakwah. Sekali ada satu orang lelaki dia bergaduh dengan isteri dia. Bergaduh tak berhenti. Dia bukan Islam. Jadi dia stres, sakit jiwa duduk rumah. Dia lari rumah. Bila dia lari daripada rumah sampai kat masjid dia tengok ada orang makan dalam dulang, makan dalam dulang. Dia pun ajak orang tu makan sekali. Dia geli nak makan. Tengok ya Allah dalam dulang pula kan. Tengok makan ada apa? Ada macam-macam kan. Capati, kuih apa? Kuah dal. Lepas tu sambil makan pula berceramah pula. Jadi bersumbu-sumbu Elio. Jadi tak tak apa selera nak makan. Tengok makanan pun lain macam. Sekali dia makan sekali dengan orang Islam Tengok tangan pula lain-lain colour Warna hitam, warna merah, warna biru, warna hijau Macam-macam colour Dekat luar negara Sekali bila dia makan Dia balik Dia tak makan sangat Dia geli Dia beritahu kepada isteri dia Yang orang Islam ni Pengotor Makan ramai-ramai dalam bekas Share-share Makan ramai-ramai Isteri dia kata Elok juga bang Dia orang macam-macam kulit Boleh makan sekali Kita lelaki bini pun bergaduh Isteri dia cari buah bergaduh Lagi bergaduh lagi sekali Patut lepas ceramah agama Baik ada orang macam tu jadi lepas dengan ceramah ni kan balik buat jadi bahan bergaduh dengan suami dengan isteri. Ilmu ni sabda Nabi ada dua. Satu di lidah saya muslim, satu turun ke dalam hati. Ilmu di lidah ni orang guna dapat untuk kita berbahas, bergaduh, memecah belahkan umat ini. Ilmu yang turun ke hati ialah ilmu ada pada Rasulullah SAW. Bila Nabi sebut ilmu mesti Quran, hadis yang diceritakan bersanad kepada kepada Nabi yang dibawa oleh ulama kita. Tapi dia boleh jadi dua juga. Satu kat lidah satu turun ke hati kat lidah ni kita yang turun ke hati ni ilmu yang ada pada Rasulullah SAW. Ilmu yang ada pada Nabi, Nabi setiap hari semakin rindu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu yang ada pada Nabi, Nabi sayang walaupun hamba yang tak ada orang peduli. Nabi SAW sanggup korbankan waktu malam pergi tolong Bilal radhiyallahu anhu. Mana ada orang Arab sanggup tengah malam. Ini pula keturunan yang paling mulia. Dihormati sangat tinggi mulia keturunan Nabi SAW sanggup korbankan malam cuma kerana seorang hamba. Orang yang pertama memperjuangkan hamba ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang pertama memperjuangkan wanita dengan sebenarnya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang pertama memperjuangkan anak-anak daripada ni ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, suami isteri tadi makan dalam dulang. Makan satu bekas. Dia dah lepas tiga bulan, dia tak bergaduh-gaduh. Isteri kata, abang dah tiga bulan makan. Tak bergaduh-gaduh pula kita. Dia rasa susah hati pula tak bergaduh. Dan sekali dia masuk Islam. Ha, sebab makan. Dia kata, baru makan cara orang Islam. Macam mana kalau kita betul-betul masuk Islam? Dia kata, orang kat rumah, makan berjemaah. Masa makan, jangan main handphone. Dah masa makan kan sambil main handphone, tengok handphone. Macam ustaz kata dia kan, jangan main handphone. Main handphone. Kata Imam Ghazali rahmatullahi al dengar masa tu kat kelas Habib Ali waktu malam, ha, kata beliau antara adab kawan yang buruk menguap depan kawan kan? Ha, menguap depan kawan, menguap. Ha, menguap. Tu adab yang buruk, menguap depan kawan. Time dia time kita, dia bercerita kita, ya Allah. Ya Allah. Time kita bercerita dia, mmm, dia, nak meninggal muka. Menguap, tu adab yang buruk. Sebab tu orang oh, belajar agama, kalau guru dia bercakap dia tak boleh menguap. Ha, kalau nak menguap pun dia tahan, macam nak meninggal muka. Ustaz ingat dia menangis rupa dia tak tahan mengantuk. Rupa tak boleh menguap. Ini kan pula kalau main handphone depan mak ayah, depan cikgu kita, depan guru-guru, alim ulama, saya taklah depan cikgu, ustaz, ustaz, tuan puan. Ya tuan puan, jangan main phone masa waktu tu. Bukan saya cerita dalam majlis ni. Saya nak cerita waktu-waktu yang lain. Untuk tuan puan sekarang kita berusaha. Han, amalkan makan berjemaah ke rumah. Kalau boleh suap-suap. Saya tengah malam, Daripada dulu lagi, cuma baru-baru ni semenjak ada live-live ni saya rakam sikit lah. Ha, kurang ikhlas sikit lah. Ha, semoga Allah ampun kan. Tuan-puan doakan lah kan. Jadi tengah malam saya jumpa budak-budak, bukan seorang. Kalau macam semalam hari Sabtu, dekat 200 buat anak-anak. Macam ni anak-anak semua, kecil-kecil. Kalau dibersihkan, di, dibawa kepada kebaikan, sama macam muka dia ni bercahaya-cahaya. Tapi apa jadi ke anak-anak tu? Anak-anak tu semua pakai, kat hidung pakai pin, dekat telinga pakai pin, dekat mata ni pakai pin saya tanya tak sakit ke memang sakit nampak kesan darah kadang-kadang ni pin kat sini pakai pin dekat kepala pakai pin rambut sebelah merah sebelah hijau jadi bila saya jumpa budak-budak ni saya cakap agama yang perempuan semua pakai suara pendek tapi bila saya cakap agama orang semua dengar tengah malam satu dua pagi duduk kat KL tu seratus lebih pelajar-pelajar macam tu ada yang ada mak ayah senang-senang tapi kat rumah dia, dia nak cari bahagia lebih dia ingat bawah jambatan tu bahagia tidur bawah jambatan Tidur kat mana-mana. Ada bilik tu disewa kecil, tiga puluh ringgit. Tidur lima belas orang, dua puluh orang. Tu kau dapat duit, ada orang bagi ke? Disewa bilik. Tidur laki perempuan. Kecil-kecil semua sekali. Percakapan macam macam orang dah umur tiga puluh, bawa keluar penjara. Segala pengalaman ada. Bukan orang biasa-biasa. Bila saya tengok anak-anak ni, saya nangis. Bila yang saya tak tahan, bila saya suap, budak laki-laki ni saya suap. Dia kata, ustaz suap lagi? Eh, lebih-lebih pula budak ni. Suap makanan dia buka mulut. Suap makanan dia buka mulut. Lepas tu, semua setiap kali jumpa saya, peluk saya. Macam-macam rambut, color. Tahu tak kenapa? Semua manusia ini bahagia dengan Islam, dengan sunnah Nabi SAW. Dengan amal agama, manusia bahagia. Saya balik rumah, saya selalu peluk anak-anak saya. Sebab tu, tuan-tuan, perempuan, adik-adik balik rumah, selalu peluk mak ayah. Ha, selalu peluk mak ayah. Mak ayah selalu balik-balik rumah, selalu peluk anak-anak. Selalu peluk anak lama sikit. Cium mana? Ada masa sunnah kita doakan mereka depan-depan mereka. Nabi Muhammad SAW selalu doakan depan-depan begitu. Doakan anak-anak. Orang dulu selalu doakan anak-anak. Sebelum tidur tengok anak pergi kat sebelah. Ya Allah kalau saya mati esok jagalah anak-anak saya ini. Bangun tidur tengok anak. Ya Allah belum bangun anak saya subuh. Ya Allah dia orang baik-baik jagakan dia orang. Zaman sekarang dah kurang nak tengok anak. Zaman sekarang buat apa? Tengok infon. E Sebelum tidur tengok infon. E bangun tidur tengok infon. E saya cakap di saya jugalah ni tak ada nak tengok anak. Apalah salah doa ke anak-anak. Pergi ke mereka, usap kepala mereka, rasa kasih sayang. Cinta kasih anak-anak kita. Tuan-tuan anak dan perempuan yang Allah SWT sayangi kasih sekalian. Nabi SAW berjuang untuk kita siang dan malam tanpa henti. Berjuang untuk kita semua. Jadi siapa kat rumah nak makan dalam dulang kat tangan? Makan berjumaah lah berjumaah. Kalau boleh satu bekas, share. Kasih sayang. Ha, siapa nak suapkan anak-anak isteri dia angkat tangan? Balik ni mula, suap mak ayah. Suap. Ha. Kalau boleh balikkan selalu peluk anak-anak. Eh. Jangan biarkan anak-anak kita. Selalu peluk mereka. Bagi semangat. Peluk. Gosok kepala anak-anak kita. Selalu buat. Jangan asyik nak lempang. Jangan nak hari-hari. Hari-hari nak lempang anak. Saya dulu kecil-kecil. Masa saya kecil-kecil dulu. Saya degil. Saya tak tahu apa nak buat. Saya kecil-kecil dulu degil. Tak bagus cerita buruk ni. Saya cerita juga lah kan. Nah, jadi masa tu. Kat rumah saya. Ada Setiap tahun bapak saya buat pesta arak. Ramai orang datang minum arak kat rumah saya. Buat pesta arak. Setiap tahun bawa Cina tu. Orang Islam pun ramai datang. Satu hari masa saya pergi sekolah. Ada seorang cikgu matematik bagi ceramah. Dia kata tinggal satu solat. 80 tahun dalam neraka. Satu hukum dalam neraka. Satu hari akhirat. Seribu tahun dunia. Siapa tinggal satu solat. Tertulis di pintu neraka. Fulan. Mesti masuk neraka dulu. Saya dengar tu saya terus menangis. Saya tak berhenti menangis. Tiba-tiba saya masa tu tak faham kenapa lah saya nangis. Kalau tuan tuan nak tahu itulah dipanggil hidayah, dipanggil hidayah. Saya tengok mak kau rumah saya nangis. Saya tengok ayah saya saya nangis. Dalam kata lain keluarga saya ni tak ada apa, tak ada amal lah apa-apa agama, kosong. Tak ada apa-apa. Saya balik rumah, saya pelan-pelan ikut pintu belakang pergi masjid. Pelan-pelan pergi pintu belakang pergi masjid sampai masjid ramai orang saya pun mula semayang, mula belajar kenal Allah. Ha saya balik masjid, saya pergi. Semangat pergi masjid masa tu. Ada pula ada orang Allah tu dia cakap satu titik hujan budak muda dapat satu bidai dari. Tak ada hadis tu pun. Tapi bila saya dengar masa tu semangat terlebih. Hujan lebat lagi semangat pergi masjid. Tak pakai payung pergi masjid. Saya dapat banyak bidai dari. Gatal jugalah bau 12 tahun masa tu. Tiba-tiba bila saya pergi masjid saya balik masjid, saya tengok mak nangis. Masa tu terlebih semangat. Saya tengok TV pun dah tak mau dah. Rasa macam berdosa je masa tu. terlebih semangat basuh kereta, basuh baju, apa mesin baju, jemur baju. Cikgu saya kata kalau nak mak bapak kita dapat hidayah, kat rumah ni kena banyak hikmat. Tawan hati mak ayah kita. Kalau mak ayah kita tak semayang, tawan hati dia. Sampai mak ayah heran, apa benda kau buat ni nak? Sebenarnya contoh adik-adik kan masuk madrasah. Contoh mak ayah kurang fikir agama, kurang semayang. Dia kata anak dia yang seorang ni belajar madrasah baik, rajin. Rajin picit kaki dia, rajin hikmat dia. Tak macam anak-anak yang lain. Anak lain balik main game pada pagi sampai malam. Tapi anak ni lain. Gis main Jumaat, balik picit kaki mak, dengan mak bercerita. Kan? Macam orang dewasa duduk dengan ayah. Saya buat macam tu lah. Tapi bapak saya garang. Bapak saya tak pernah cakap dengan saya. Umur dia dia 60 tahun. Dia kalau menjerit, marah, kami semua kalau kat luar berlari masuk rumah. Bukan kami jiran-jiran sikit masuk rumah. Bapak garang. Kalau pergi jauh-jauh, mak tapi bapak, bapak sini romantik. Yang bab hadis tu tak tahu masa bila dia dengar. Bab keluarga. Dia penyayang dengan mak saya. Dengan mak saya berbual je berdua. Mak masak peluk di belakang, lagu pipi. Macam tuan pun dengar kisah-kisah tu kan. Aisyah radhiyallahu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apa Nabi, Nabi aku kenakan pipi aku pada pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak saya buat. Mak saya macam-macamlah macam, -macam tu lah. tu dah berbual. Makan mesti berjumaah dengan mak saya. Anak-anak ha, banyak ni macam tu lah. Ha, tak apalah. Lepas tu, ha, macam tu. Ha, mak masuk bila air, bapak masuk sekali. Yang tu tak faham sekali. Masa bila dia dengar hadis tu, Ruat right? Bukhari, Nabi SAW mandi dengan isteri, Ya saya pun masa bila bapak saya ni. Dengan tu dia bagus. Dengan anak tak pernah cakap. Kadang-kadang pergi jauh-jauh, pergi jauh-jauh. Kalau mak saya tak ada, bapak saya tak makan. Ha, romantiknya, tak mau makan. Kadang-kadang daripada Pahang sampai KL. Balik semula tak makan kalau mak tak ada. Jadi tapi kami anak-anak ada. Jadi sebab kisah cinta mereka, kami anak-anak selalu kelaparan. Aku sebab mak macam tu. Tiba-tiba tengah-tengah saya balik, saya tengok mak ayah saya, saya nangis. Hari-hari belajar, belajar belajar nangis. Mula-mula saya belajar dalam Islam ni kenal Allah, kena banyak nangis pada Allah. La haula wala kuwata illa billah. Kita tak mampu nak buat apa-apa. Kita nak buat baik ni pun perlu pertolongan Allah. Tuan pun dengar kan masa Umar Al-Hafiz datang tu dia ajar kita semua baca Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Tuan pun bayangkan manusia ulama yang paling besar Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Tapi Nabi masih ajar beliau aku sangat kasih cintakan kamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam baca Allahumma a'inni. Kalau fikir dia dah takwa baik tapi minta ya Allah aku minta pertolongan kau untuk mengingatimu supaya lidah kita dapat banyak ingat Allah. Supaya hati dapat bersyukur pada Allah. Nak buat baik ni perlu pertolongan Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kita selalu buat baik di majlis ilmu. Kita rasa kita. Satu masa datang ujian dalam hidup kita terjauh daripada majlis ilmu. Waktu tu rasa nak datang dah balik tu, nak datang dekat balik tu, ya Allahu akbar. Rasa betul-betul lemah, tak mampu. Sebab tu setiap ingat kita dapat datang sini dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Adik-adik dapat belajar agama ni dengan apa? Dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba saya dalam rumah, saya mula baca Quran, baca hadis Nabi SAW dalam rumah. Saya belajar fatihah dengan adik saya bongsu, saya bawa dia. Adik-adik saya 12. Tiba-tiba mak saya datang. Mak saya masa tu pakai skirt je. Sebab tu saya tak benci tengok orang pakai skirt, pakai seksi, saya dakwah depan kelab malam. Saya tak marah langsung dia orang. Yang kotor tu ialah dosa. Tapi setiap manusia ni suci yang kotor tu dosa. Kalau emas jatuh dalam longkang, orang akan seluk tangan nak ambil emas tu. Ke perempuan tak nak ambil kalau emas jatuh dalam longkang. Mesti nak seluk, ambil juga emas jatuh dalam lubang tahi. Walaupun tai dua tiga ketul kat situ. Mesti seluk nak ambil sebab emas. Yang jatuh tu emas, mungkin duit 50 sen tuan puan biar, mungkin 50 ringgit ada orang biar. Tapi kalau emas yang harga beribu-ribu dalam lubang mana pun, kalau orang tanya ni bang kenapa emas tadi jatuh dalam lubang tu. Awak tak ambil, tu orang marah. Kenapa tak ambil? Semua orang dengar, tak ambil. Jangan sebelah yang dengar pun, kalau awak tak nak ambil, saya ambil. Dan orang bawa datang siapa-siapa, tak ambil. Semua akan sanggup selok. Semua tak, tak ada, orang kata tak ada, tak ada berbeza pandangan lah. Semua orang kata mesti kena selok ambil sebab yang jatuh tu emas. Tapi bila manusia dalam kesesatan, manusia berbeza pandangan. Ha, begitu, begini. Sepatutnya apa dia? Manusia itu suci. Yang kotor tu ialah dosa. Tentu kita benci dosa tapi sayangi manusia tu kita sayang dia bimbing dia anak kita baik ada seorang teruk sikit sayangi bimbing dia dia bukan kita punya Allah tak tanya kenapa anak tu jahat tapi Allah tanya apa yang kamu buat sepanjang hidup dalam membimbing anak tu Allah yang jadikan anak kita tak tanya tak ada soalan Allah tanya pasal anak kau jahat Allah Maha mengetahui tapi Allah tanya apa kita buat sepanjang hidup untuk bimbing anak tu Allah tak tanya kenapa pelajar kamu jahat. Tapi Allah tanya adakah apa yang kamu buat sepanjang hidup kamu dalam membimbing pelajar tu. Allah tak tanya kita. Sebab tu, sebab tu tuan-tuan dan perempuan sekalian, tiba-tiba saya, mak saya masuk tu masuk bilik saya, ha, saya terlupa kunci pintu. Saya dah takut dah. Mak saya pakai baju macam tu je. Ha, lawa mak saya tu. Yalah tengok anak insa macam mana kan. Ada ha, rasa macam nak muntah dah. Gurau. Tiba -tiba, saya gurau. Tiba-tiba, saya baca-baca, mak saya datang masih duduk saya mula jamak saya suka, belajar semula semua belajar kenal Allah belajar semayang macam mimpi ini rahsia kalau kita doa tuan, tuan jangan putus asa kalau ada keluarga kita sesat jauh jangan putus asa doakan mereka dulu ada orang sabar menangis untuk kita nabi Muhammad SAW. sekarang giliran kita pula sabar mendoakan orang lain nabi seluruh hidup bersabar mendoakan kita tuan puan pernah dengar kisah nabi merungut dalam hidup beliau tak ada satu kisah pun Nabi merungut dalam hidup. Bahkan semua doa Nabi kata, bayangkan kena pulau kat lembah Abi Talib, dua tahun lebih, balik-balik dua orang meninggal, Khadijah Turkubra radiyallahu anha, dan Abu Talib yang meninggal dunia, kita dengar dua orang meninggal dunia, sangat Nabi cintai. Pergi terus berda'wah kat Taif. Berda'wah kat Taif, tiba-tiba kena baling batu, berdarah-darah, berkilu-kilometer, berdarah-darah, pensan Nabi SAW. Sampai orang tengok Nabi semua, kesian. Sampai malaikat semua nak terbalikkan gunung kiri kanan. Tapi tuan-tuan tengah -tuan, tuan -tuan, doa Nabi. Apa dia? Kalau kita ya Allah habis orang semua ni degil. Antara doa Nabi apa dia? Ya Allah, aku mengadu kelemahan dan kedaifan aku dalam menyampaikan kepada engkau. Aku mengadu betapa lemahnya aku. Betapa daifnya aku dalam menyampaikan kepada engkau. Agak-agak ada lemah ke dalam dakwah Nabi. Wallah, tak ada lemah langsung. Sempurna. Manusia yang paling disayangi oleh Allah kekasih Allah SWT. Manusia daripada Adam sampai kiamat. Tak ada orang lebih mulia daripada beliau. Daripada Adam sampai kiamat. Tak ada orang yang wajah lebih indah daripada beliau. Daripada Adam sampai kiamat. Tak ada orang yang perilaku, tingkah laku, akhlak lebih baik daripada beliau. Daripada Adam sampai kiamat. Tak ada orang yang bersifat lemah lembut daripada Nabi SAW. Daripada Adam sampai kiamat. Tak ada orang yang memperjuangkan agama lebih daripada Nabi. Daripada Adam sampai kiamat. Hakikat sebenarnya. Tak ada orang lebih banyak menangis tu umat dia. Lebih daripada Nabi SAW menangis tu umat. Dia. Sebab tu Allah nak kita kita dengar. Tuan pernah dengar kan saya Muslim Jibril datang tanya kat Nabi. Kenapa kisah ni kita semua tahu? Sebab Allah nak kita tahu. Kita mempunyai Nabi yang menangis untuk kamu siang malam. Kita hari ni berapa kali nangis untuk mak kita. Nabi nangis untuk mak kita. Nabi Muhammad SAW nangis untuk mak kita. Lebih pada kita menangis untuk mak kita. Kita menangis untuk anak beberapa kali dalam hidup. Itu bukan kadang kita merungut-rungut. Seluruh hidup Nabi menangis untuk anak-anak kita. Nabi sayang isteri suami kita. Lebih pada kita sayang pasangan kita sendiri. Nabi menangis supaya keluarga kita semua bahagia masuk syurga. Ayah saya tanya saya, Ibi, agak-agak sempat tak adik-adik ayah masuk Islam? Agak-agak sempat tak anak-anak ayah masuk Islam? Nama orang, bang kakak saya tak Islam. Agak-agak sempat tak? Kenapa tak Allah bagi dia semua Islam? Saya kata ke ayah saya, ayah, hidayah ni kerja Allah. Tapi seluruh hidup Nabi, keluarga Nabi, semuanya telah dikorbankan, berjuang untuk agama sampai pada kita. Sebab Allah sayang kita. Sekarang, giliran kita pula untuk berjuang. Dulu ada orang sayang kita, kita kita dapat Islam sekarang giliran kita pula untuk berjuang supaya orang lain dapat Islam. Dulu ada orang sayang kita. Ini bukan pilihan, perintah Allah. Dulu ada orang sayang kita, sekarang giliran kita pula untuk sayang umat ni, mengorbankan perasaan kita, mengorbankan keinginan kita kehendak kita. Tuan, -tuan dan puan yang Allah Subhanahu taala sayangi, kasih sekalian. Tengah-tengah saya baca Quran hadis kat rumah, baca Quran hadis. Quran hadis ni ada nur dia. Bila saya baca takdir Allah sebab tu tarik rahmat Allah dengan majlis-majlis ilmu. Tuan-puan, adik-adik ni kan belajar. Kat rumah share dengan keluarga. Ilmu yang belajar kat madrasah ni share dengan abang, dengan adik, dengan kakak, dengan mak ayah, dengan kasih sayang. Share dengan kasih sayang. Orang tak nak tak apa. Ha, pujuk dia, tawan hati dia. Sehingga dia nak dengar. Tiba-tiba tengah-tengah saya baca Quran, hadis Nabi SAW. Bapak saya duduk. Bapak saya umur, masa tu dah umur. Ha, bapak saya dah umur 60 tahun. Bapak saya datang kat depan saya. Bapak saya nangis. Ha, di depan saya nangis. Rambut semua dah beruban. Rambut ayah semua semua dah beruban. Dia kata, Ibit, boleh tolong ayah tak? Boleh tak ajar ayah kenal Allah? Boleh tak ajar ayah kenal Allah? Bapak saya nangis. Mak saya nangis, bawa adik saya ke dapur. Sepuluh abang kakak saya tak ada ke rumah. Belajar jauh-jauh. Saya terus pegang tangan ayah saya. Saya tak tahu apa nak buat. Saya macam bapak dengan bapak saya garang. Saya tak pernah cakap dengan dia. Tapi hari ini tiba-tiba dia suruh saya ajar dia kenal Allah, kenal belajar semayang. Saya pegang tangan ayah saya, saya tak tahu apa nak buat. Saya ajak dia ambil uduk. Dan saya pegang dia bawa pergi bilik air. Sebab saya selalu balik rumah sangka baik. Ini bapak saya ambil uduk, bapak saya ambil uduk. Jadi bila saya balik, saya pegang tangan ayah saya. Dia ambil uduk, ikut saya. Saya semayang, saya imam, bapak saya makmum. Masa itu umur saya ada 13 tahun. Saya imam, bapak saya makmum. Sebelum tu saya banyak dakwah kawan saya. Ada kawan saya masih dikatan satu. Tujuh orang masuk Islam. Ha, habis semua saya pujuk, bersemangat. Sampai ada cikgu saya tak nak masuk Islam, saya peluk kaki dia. Ha, so dia masuk Islam. Semangat terlebih. Ha, peluk. Cikgu tu kata saya tak nak sampai dia terpaksa mengucap sebab saya tak lepas-lepas kaki dia masa kecil-kecil dulu. Paksa dia. Saya paksa cikgu tu masuk Islam. Semua orang saya jumpa. Entah macam apa. Tolonglah. Sekali buah las. Tolonglah mengucap. Saya tak nak pakcik masuk neraka. Macam tu saya cakap kepada pakcik-pakcik -pak saya. Di bapak saya tekanan jiwa. Sebab ramai orang datang ke rumah report. Ada anak orang masuk Islam. Report polis datang ke rumah saya. Masa tu budak-budak. Terlebih semangat. Salah saya lah. Tak ada. Masa tak ada adab. Tak ada akhlak. Tiba-tiba tuan-tuan sekalian. Tengah-tengah saya baca bapak saya. Saya semayang dengan bapak saya. Saya semayang saya suruh bapak saya ikut saya bentang tak suruh saya bentangnya. Bapak saya nangis-nangis ni. -nangis, saya imam di makmum. Sepanjang semayang tu bapak saya nangis. Bapak saya kata kat saya, "Abi, abi, uh, Allah maafkan ayah tak?" Hai saya tanya, "Abi, Allah maafkan ayah tak?" Kalau Allah tak maafkan ayah, ayah faham. Ayah jahat. Ayah tak pernah kenal dia. Dia bagi mak, dia bagi mak kau yang baik. Dia bagi ayah anak-anak yang baik. Rizki yang mencurah-curah. Tapi ayah dah 60 tahun, ayah belum kenal dia. Ayah tak pernah sujud pada dia. Dia maafkan ayah tak? Saya kata, ayah, ayah, nak tahu tak siapa bawa ayah hari ini semayang. Kalau ayah nak tahu, bukan mak yang bawa. Kalau ayah nak tahu, bukan ibu yang bawa. Kalau ayah nak tahu, yang bagi ayah hidayah hari ini ialah Allah Subhanahu SWT. Dan Allah tu maha melihat dengan tengok ayah sekarang. Dia sayang ayah, dia nak ampunkan dosa ayah. Hai saya terus menangis. Tuan-puan tahu tak siapa yang pilih tuan-puan semua dapat Islam? Yang pilih Tuan semua dapat Islam ialah Allah Subhanahu wa taala. Tentu Allah. Allah tak pernah tersilap beri Tuan puan semua Islam supaya daripada keturunan zuriat Tuan puan Islam tersebar dan berkembang ke seluruh dunia. Allah yang pilih Tuan puan Islam. Setiap Tuan puan depan saya anak-anak ni semua, ini semua telah didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua anak-anak ni telah didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu kita tak berhak memandang rendah pada mana-mana orang dalam dunia. Dan kita tidak berhak memandang rendah di sini maksud saya. Kita menghina-hina di sini pun tak berhak. Sebab apa? Sebab diri kita dan mana-mana orang bukan kita punya, Allah yang punya. Orang bunuh diri, dia masuk neraka. Sebab diri bukan dia punya, Allah yang punya. Untuk itu jangan pandang rendah pada mana-mana manusia. Tugas kita ialah menyayangi, membimbing dan mendoakan umat ini. Menyayangi, membimbing, mendoakan umat ini. Pimpin setiap umat ini masuk syurga Allah SWT. Saya beritahu tuan-tuan tengah malam jumpa budak-budak muda. Dengan malam dekat ada sekali dekat dekat dataran mereka turun-turun nampak ada budak rambut merah saya turun-turun saya cakap dengan dia cakap-cakap 2 3 minit bukan nak cakap dengan dia sangat tiba-tiba dia kata ustaz saya nak masuk Islam umur dia 19 perempuan saya nak masuk Islam saya pun ajar dia mengucap dia masuk Islam balik dia terus update kat Instagram alhamdulillah satu pagi saya dapat kenal siapa Tuhan saya satu pagi kat dataran mereka sekarang dia dah berubah, dah mula pakai tudung, labuh, belajar berubah. Umur baru 19 tahun. Tengah saya dakwah depan kelab malam, 8 orang keluar. Kalau pukul 12 malam, beratur masuk kelab malam, penuh masuk kelab malam. Budak-budak muda-muda, sedih kan, sayang mereka, semua baik-baik. Bila keluar tu, 2-3 pagi, keluar pada kelab malam, 8 orang, badan bertatu-tatu, umur 20 ke 30. Bertatu-tatu badan, semua sampai tangan-tangan dia bertatu. Pakai baju lengan pendek, lelaki yang perempuan pakai, kecil-kecil je. Bila keluar, saya kata adik semua saya sayang, boleh minta masa. Kerana Allah, dia kata, Ustaz, uh, abang, abang nak cerita panjang ke? Taklah, pendek je. Dua, tiga minit je. Dia mesti pun cakap, adik semua ni Allah sayang, adik semua ahli syurga. Dalam diri adik ada benih iman, ada kunci syurga. Adik semua Allah sayang. Saya cemburu, saya cina. Keluarga saya dapat Islam. Adik dari lahir, lahir dapat Islam. Adik mulia, Allah sayang. Eh, Ustaz, ke mana Allah sayang? Kami jahat. Kami ni ahli neraka. Dajjal dia kata. Kami syurga, kami neraka yang paling dalam sekali. Dia kata. Ha, dia mengaku sendiri. Eh, dia orang pula ceramah saya. Saya kata, tak, tak, tak. Adik ahli syurga, baik, Allah sayang. Ha, orang macam orang jahat ni, rupanya, kalau macam kita pakai kopiah, ni bawa hidupkan sunnah Nabi sikit-sikit. Kalau Tuan Puan Tegur Cina tu, malam tu dia tak tidur dah. Bapa saya dulu, sebelum dekat dengan Allah, Imam Masjid Tegur dia kat pasar. Dia kata, Pakcik, ni apa awak dikatakan ni anak awak yang tu kan ibi tu eh semasa saya dah pergi masjid dah, dah kecoh dah baguslah dia dia cakap kat bapak saya sampai malam bapak saya ulang-ulang seorang-seorang sambil tidur sebab imam puji anak dia Pakcik saya ada imam tegur dia setiap kali saya balik dia kata Pakcik saya kata ada tadi satu orang imam beri salam kat dia dia suka rupanya rupanya tuan puan ni semua VVIP semua masjid ni orang Islam ni VVIP orang jahat-jahat saya beritahu tuan puan saya beritahu tuan puan ada orang-orang yang macam maaf yang orang panggil sekarang liberal ke apa semua. Saya jumpa bila kita cakap agama, cakap kat dia Allah sayang dia, dia nangis. Orang liberal ni saya kata Allah sayang dia. Dia dah kahwin dengan Kristian, dia si Islam, suami Kristian. Saya kumpulkan itu dekat 10 orang. Suami semua Kristian, isteri dia Islam, orang Malaysia. Suami Kristian, orang kaya-kaya, kahwin dengan orang putih. Kahwin dengan orang putih, kahwin kat Australia, kahwin kat Singapura, sekarang balik Malaysia. Bila duduk suami isteri, saya jumpa dia, saya cakap dengan dia Allah sayang dia. Dia nangis tiba-tiba. Sebab dia tak sangka yang dia tak tahu yang Allah sayang dia. Benarlah. Allah maha pengampun, maha penyayang. Orang jahat dengan Allah maha pengampun, maha penyayang ni dia nangis. Kita fikir kalau orang tahu Allah maha pengampun, maha penyayang, dia akan banyak lagi lawan Allah. Tak. Anak-anak kecil ni, kalau dia kena denda kat sekolah, apa dia cakap kat ustaz dia? Ustaz, wotan saya, jangan beritahu mak saya. Kalau katalah dia, tak ada bukan anak sini, lah, anak tempat lain kan. Tiba-tiba dia menjuri lah katakan. Dia, ustaz, pukul saya, jangan beritahu mak saya. Kan? Kita buat jahat, tolonglah update saya kena tangkap ke polis tu. Pukul saya, tangkap saya masuk penjara. Tolong jangan beritahu Mak Ayah saya nanti dia nangis. Sebab apa? Mak Ayah lagi garang daripada polis ke? Daripada cikgu kita? Tak. Tapi sebab apa dia takut tahu? Sebab dia tahu, sebab kasih sayang Mak Ayah. Buat kita takut nak buat salah. Kasih sayang mak ya, buat kita takut nak buat dosa. Kasih sayang Allah kalau orang kenal, dia takut nak buat salah. Kalau orang kenal Allah, dia takut nak buat dosa. Kalau orang kenal Allah, dia takut nak tinggalkan bangun malam. Kalau orang kenal Allah, dia, dia sedih tengok orang tinggalkan agama. Orang kenal Allah, dia semakin sayang keluarga dia. Orang kenal Allah, semakin dia memuliakan alim ulama. Orang kenal Allah, semakin dia menghormati orang tua-tua. Orang kenal Allah, semakin dia mengasihi anak-anak. Orang kenal Allah, dia memuliakan orang. Dia tak buat untuk orang, dia buat sebab dia kenal Allah SWT. Tuan-tuan dan perempuan yang Allah SWT sayangi, kasih sekalian. Dan budak tadi saya kata Allah sayang. Dia kata, Ustaz kami ahli neraka. Saya kata tak apalah adik macam ni, jaga solat. Kalau adik jaga solat, Allah jaga kita. Solat dengan jaga solat, beza dia langit dengan bumi. Jaga solat ni, tunggu solat. Ha, tunggu solat. Laki sebaik-baiknya berjemaah. Awal waktu, tunggu. Solat, jaga solat. Solat ni, Jaga solat awal waktu. Saat Abi Waqas kata, masuk solat, jaga solat awal waktu. Jaga solat awal waktu. Orang jaga solat ni dijanji, dijaga oleh Allah. Orang yang banyak merungut dalam hidup. Ustaz, saya semayang. Tapi Tuhan uji saya tak berhenti-berhenti. Kenapa Tuhan buat begini, Tuhan buat begini? Orang cakap macam ni dulu, saya jawab panjang-panjang. Sekarang jawapan ni pendek je. Maaf kakak, kakak belum lagi solat. Orang jaga solat tak akan mengeluh sebab Allah beritahu dalam Quran, innal insana khuliqa halua. Manusia dicipta bersifat keluh kesah, dapat kesenangan sombong lupa diri, dapat kesusahan mereka, mereka berkeluh kesah tapi bukan begitu orang solat. Orang tak kenal Tuhan terjun bangunan. Gagal je hidup terjun bangunan. Ni orang yang pandai-pandai, orang pandai yang tak nak percaya agama, susah je terjun bangunan. Tak boleh selesai je terjun bangunan. Tak boleh selesai je gantung kepala dia. Sebab tu dalam Islam ada rukun iman yang keenam beriman pada kadak dan kadar. Ini obat bagi segala kesedihan. Ini obat bagi segala kesusahan. Bersangka baik dengan manusia di keliling, kemuncak bahagia kita, sangka baik pada Allah. Kemusnahan diri kita, banyak sangka buruk pada orang keliling dan kemuncaknya mula marah Tuhan, sangka buruk kepada Allah. Kenapa Tuhan buat macam ni pada hidup saya? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya kata adik jaga solat. Dia kata ustaz kalau minum arak tak tak boleh solat. Dia kata kat saya. Bukan 40 hari Tuhan tak terima. Dia cakap kat saya. Saya kata dengan dia. Saya dengan anak-anak muda tengah malam kan. Saya kata yelah adik masa minum arak bukan tak boleh solat. Yelah masa minum arak pun orang biasa memang tak nak solat. Tapi nanti dah arak tu dah hilang. Dah arak tu dah hilang. Rasa nak solat boleh je solat. Solat adik bila jaga solat Allah jaga kita. Tak adalah Ustaz Tuhan tak ampun kami ni. Kami minum arak, main judi, lupa Maaflah tak nak sebut yang lain saya kata kat dia semua budak-budak jahat selalu cakap perkataan yang sama sebab kurang macam ni saya kata dekat dia tak adik, cuba ikut saya ramai-ramai kalau adik cakap ni ikhlas Allah ampunkan semua dosa walaupun banyak mana pun saya suruh ikut 8 orang bertatu dia orang ramai-ramai ikut ya Allah saya minta ampun dia ikut ya Allah saya bertaubat oh ustaz taubat tak boleh buat main-main dia ceramah saya lagi sekali Taubat ni kena betul-betul, betul-betul ikhlas baru bertaubat. Ikhlas lah ni, dek. Mungkin sekejap lagi kita mati, kalau tak ikhlas macam mana? Jadi sekarang bertaubat. Kata Sayyidina Umar RA, maksud taubat dan nasuhah ni, jadi setiap kali kita buat salah, cepat-cepat kita minta ampun. Tinggal semain subuh pagi tadi, jangan sarapan pagi tu. Tak payah buat kerja lain, nangis. Ya Allah malu, saya dah tua dah, umur bertambah, dunia bertambah, subuh tak tinggal. Terus ganti semain subuh. Jangan duduk diam, jangan pergi luar ni bagi bawa kadak. Tu namanya main-main kadak dia. Tertinggal terus yaudzubillah kan kalau tertinggal. Bangun terus ganti nangis. Ya Allah, apa dosa saya yang buat saya si tak terjaga pagi ni? Kalau alim ulama lu tertinggal tahajud, bangun pagi tu nangis. Kita dengar kan Nabi sallallahu sekali Allah takdirkan untuk jadi pengajaran untuk kita. Tahajud ni apa buat siang tu ganti waktu duha tu. Ganti. Lapan rekat, berapa rekat Nabi SAW buat. Untuk itu tuan-tuan dan perempuan sekalian. Ini tanda orang dekat dengan Allah. Meninggal ke amal baik terus tak tenteram. Terus ganti balik semula. Terus buat, lakukan. Tuan-tuan dan perempuan sekalian untuk tu kita kena siasat ingat. Agama sampai pada kita dengan perjuangan pengorbanan. Untuk itu hargailah agama ini sungguh-sungguh kerana Allah Subhanahu SWT. Hargai agama, jaga solat, jaga perintah-perintah Allah. Siapa ada mak ayah lagi yang kat tangan? Apa ada mak ayah lagi? Ada mak ayah. Masya Allah. Saya begitu tuan puan, tuan puan dengarkan Wes Karni dan saya Muslim Nabi sebut Nabi SAW bersabda dan dia sangat kuat hikmat ibunya dan sangat makbul doanya. Dia tak kata dia kuat semayang dan makbul doanya. And dia kuat berdakwah makbul doa dia. Dia berjihad di makbul doa dia. Semua tu amal baik. Tapi dalam cerita ni, dia khususkan betapa kepentingannya berkhidmat pada mak ayah. Nabi SAW sendiri sangat menyayangi mak ayah. Tuan-tuan dengar kan, bila saya dengar ulama ulama Habib Umar Al Hafiz bila dengar satu alim nama Syekh Tariq Jamil setiap kali dia cerita pasal Aminah setiap kali dia sebut pasal Aminah mereka selalu menangis sebut pasal Aminah nangis saya masa tu dengar-dengar sekali lalu je saya tak faham kenapa lah nangis-nangis tuan pernah dengar satu video tu Habib Umar cerita pasal Aminah beliau menangis saya nak beritahu tuan tuan sekalian kenapa dia orang menangis rupa-rupanya bila bila kita lalui hidup ni, kita fikir satu orang manusia yang paling mulia nak buat dakwah seluruh dunia. Lain-lain Allah ambil ayah. Kemudian enam tahun Allah ambil mak. Allah ambil mak bukan dekat Mekah, Madinah. Kan kekasih Allah. Kita kan selalu kalau bawa kereta, tefit light hijau, kita kata Allah sayang saya hari ini. Mudah jalan. Bawa tefit light, semua hijau. Kan jumpa polis di polis tak jadi saman. Wah, ni Allah sayang saya ini. Kita punya Allah sayang tu begitu. Jalan tiba-tiba ada rezeki bergolek-golek mencurah. Wah, tu pun betul juga. Tak tak salah langsung. Kan sangka baik sentiasa dengan Allah ni rahmat Allah datang. Tapi manusia yang paling mulia, Allah boleh ambil mak nabi dekat Mekah. Allah boleh ambil mak nabi dekat Madinah. Ada setengah orang kata tak penting mengenai bab ni. Tapi saya beritahu tuan puan, kalau tak penting kenapa Allah ambil mak Nabi SAW ke Abu'ah? Tempat yang sunyi sepi. Tak ada orang patut nak, nak hiburkan hati Nabi SAW. Tapi Allah ambil tempat sunyi sepi. Sampai sekarang tuan puan pergi ke Abu'ah. Tempat tu sunyi sepi. Sampai sekarang sunyi. Saya suruh orang bawa pergi sana. Mana-mana ahli ulama sampai dekat depan Abu'ah, mereka menangis. Banyak ulama kongsi pengalaman. Kata mereka, mereka telah pergi seluruh dunia. Tapi mereka tak pernah menangis sebanyak mana mereka menangis di Abu'ah. Sebanyak mana mereka menangis di di Abu Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, 6 tahun mak Nabi SAW meninggal dunia. Allah ambil mak Nabi tempat yang sunyi sepi. Kata Ummu Aiman, selepas Nabi SAW dikebumikan, Nabi SAW nak pergi tu naik balik semula ke kubur mak Nabi SAW, Nabi SAW sambung menangis. Dan kita dengar Ruwet Bukhari ujung usia Nabi dekat 63 tahun dah tolak 6 tahun lebih kurang lebih kurang 57 tahun Nabi SAW menangis sepanjang malam dekat kubur mak beliau di kubur Aminah orang yang sangat mulia melahirkan manusia yang paling mulia saya beritahu tuan puan sebab tu Nabi SAW kalau nak cerita kasih sayang Allah Nabi mesti cerita pasal mak setiap kali cerita kasih sayang Allah cerita pasal mak Dan setiap kali tuan puan dengarkan bab kasih sayang Ar-Rahman Ar-Rahim Allah semua cerita pasal mak dulu sebab tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pernah tak kita fikir bila bangun pagi, ada matahari. Sekejap lagi gelap, gelap, Allah bagi kita berehat. Kita jalan selalu nampak kereta orang, nampak muka orang, nampak baju orang, nampak kasut orang. Tapi kita tak nampak bumi yang kita pijak ni semua milik Allah SWT. Allah yang jadikan bumi, jadikan siang dan malam. Allah jadikan diri kita. Pernah tak kita berterima kasih pada Allah? Tuan-puan pernah tanya tak, kenapa semua ni terjadi? Tempat tuan-puan punya badrasah ni, saya pada mula sampai tengok cantik, subhanallah. Saya, Kenapa Allah jadikan semua tempat ni? Semua tempat yang indah ni. Ini semua kerana semua satu jawapan. Ini semua kerana Ar-Rahman Allah. Semua nikmat yang kita nampak ni kerana Ar-Rahman Allah. Kerana kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini semua kerana Ar-Rahman Allah. Tuan-tuan dan -tuan, sekalian, pernah satu peperangan, seorang mak cari anak dia. Berhari-hari cari. Orang dulu hilang anak dalam medan jihad. Anak-anak sekarang sedih. Banyak hari-hari orang hantar mesej kat saya. Anak hilang. Banyak hilang sebab ikut kawan. Saya pernah ceramah baru ni. Satu orang ceramah dengan saya. Satu orang Tan Sri duduk depan. Seorang pakai topi. Dia nangis-nangis dengan ceramah. Umur 17 tahun. Habis saya ceramah. Budak ni peluk saya. Ustaz ingat saya tak? Tiga kali ustaz belanja saya makan. Saya tidur kat bawah jambatan. Saya terkejut. Bapak dia duduk sebelah saya. Dia peluk saya. Dia nangis. Anak bongsu. Allah uji sikit. Allah sayang. Anak tu baru balik rumah. Hilang lama. Dah berbulan-bulan. Dia dahagakan kasih sayang. Tuan-tuan dan perempuan sekalian. Tiba mak tadi jumpa anak dia, dia peluk anak dia, Nabi SAW tanya sahabat, kamu rasa mak ni sayang tak anak dia? Nabi menghargai kasih sayang. Dia kata, ya Rasulullah, mak ni pasti sayang anak dia. Sabda Nabi, Allah sayangkan hamba ini lebih daripada seorang ibu menyayangi anak dia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, untuk tu belajar berkasih sayang kerana Allah. Memuliakan mak ayah sayangi mak ayah. Berjalan dengan mak ayah, kalau berjalan dengan mereka, mereka berjalan, jangan potong mereka berjalan. Kalau mereka duduk tempat yang rendah, kita duduk sama-sama rendah. Depan mak ayah makan, duduk dengan mak ayah, jangan tengok handphone. Dengan mak ayah, banyak dengan pendapat mereka. Bila mereka bercakap, kita jadi bodoh depan mak ayah, dapat pahala. Depan mak ayah, jangan jadi pandai. Mak ayah cakap sikit, kita simpulkan. kita tu. Walaupun kita belajar tinggi depan mak ayah, depan mak ayah kita rendah diri dengan nasihat mereka. Banyak diam daripada kita bercakap. Saya tuan-tuan pembahas sekalian lastlah. Saya beberapa tahun lepas saya pergi dakwah satu tempat. Sebelum tu tiba-tiba adik saya SMS. Adik saya kata bib mak sakit jantung. Saya terus menangis. Mak sakit jantung. Mak dah tak larat. Saya reply bib balik sekarang. Saya batalkan dakwah saya tu. Buat apa kita belajar agama, dakwah sana sini, mak kita sakit tapi kita tak boleh jaga? Saya fikir begitu. Tiba-tiba mak saya telefon saya. Mak saya kata bib kalau ibit balik ibit nak anak, -anak derhaka. Mak tak maafkan Ibit. Mak saya yang dulu pakai skirt dan pakai baju separuh tu. Kalau Ibit balik, Ibit anak derhaka. Dia dah berubah dah. Kalau Ibit balik, Ibit derhaka. Kenapa Mak? Ibit dulu, saya kata saya nak balik juga. Ibit dulu kita, keluarga kita sesat. Ada orang sayang keluarga kita. Nabi Muhammad SAW menangis siang malam untuk kita dan seluruh umat ni. Sebab tu ada ulama-ulama, ada pendakwah-pendakwah yang berdakwah. Keluarga kita dapat Islam. Sekarang giliran kita pula untuk sayang orang lain. Saya kata, Mak, Abby nak tengok Mak rindu. Abby balik sekejap, boleh sambung balik. Tak ada masalah pun. Mak saya kata, tak apalah. Abby teruskan juga. Tiga tahun lepas. Saya pun terus telefon Mak saya. Masa saya eh, masa saya tengah telefon tu, tiba-tiba nak nangis. Kita rupa-rupanya, bila nak hilang, baru tahu harga dia. Mak, letak pipi Mak kat telefon, Abby nak cium. Saya kata, Mak, letak tangan Mak kat telefon, Abby nak cium. Mak, saya teringin betul-betul nak cium pipi Mak saya. Ada adik, adik semua, saya betul-betul teringin pipi, cium pipi Mak saya. Dulu Mak saya selalu cium-cium saya. Saya selalu lap. Saya menyesal rasa rugi. Dulu mak saya selalu tanya saya, "Ebik, eh, mak sayang kau?" "Kau sayang mak tak?" Saya angguk laju-laju, "Ya, sayang." Saya rasa menyesal. Saya kata, "Mak, letak pipi mak." Tiba-tiba cakap macam tu, 2-3 tahun lepas. Kali pertama cakap baik macam tu, letak pipi nak cium. Mak tak tangan mak, Ebik nak cium. Saya betul-betul nak cium mak saya. Tiba-tiba kalau mak saya di depan saya, saya nak picit-picit kaki dia, saya nak cium kaki mak saya. Tiba-tiba terasa macam tu. Susah mak saya besarkan saya. Saya ringkaskan tiba ada tengah ceramah macam ni, orang letak kertas atas meja. Masa tu dakwah kampung asli. Letak kat atas meja. Ustaz kena pergi hospital sekarang. Saya sampai-sampai hospital, mak saya dah tak sedara. Doktor kata doa mak mudah pergi. Saya pun doa, Ya Allah, kalau ada pahala untuk dakwah saya, belajar agama, apa saja daripada kecil, saya niat saya hadiahkan buat mak yang, mak yang saya sayangi. Ya Allah, beri saya kesempatan untuk hikmat mak saya walaupun sekejap dalam hidup saya. Lepas saya doa, mak saya meninggal dunia. Saya menangis rasa berat. Rupanya ujian yang paling berat dalam hidup ini ialah bila kita kehilangan mak ayah yang kita sayangi. Dulu saya ingat susah buat dakwah ni bila orang pukul kita. Saya pernah buat dakwah orang tutup pintu jadi kelingking ni patah. Saya pernah buat dakwah ada satu tempat tu orang tiba-tiba budak, budak jahat dia ambil letak dalam ni, dia balut sayangan ni, apa macam guni tu kain, kemudian dia ambil apa satu baldi diserkop dia kepala saya. Terus sepak kuat-kuat sikit Dia jumpa saya kat Sabah minta maaf. Dia orang kata dia orang kencing dalam tu ramai letakkan ke kepala saya. Dulu saya ingat tu dia panggil susah. Dulu dakwah terlebih semangat salah saya. Kerana sebab akhlak kita tak baik orang marah kan. Bukan sebab dakwah tu sangat. Nabi betul-betul sebab dakwah ni akhlak kita tak baik. Tiba-tiba ada jenjiran datang rumah marah mak ayah saya. Saya kena belasah kat rumah. Saya beritahu tuan puan saya ingat itu dia panggil susah. Tapi bila mak saya meninggal saya nak beritahu tuan puan ujian yang paling berat dan besar dalam hidup ini ialah kehilangan mak dan ayah yang kita sayangi. Tuan puan tahu bila Nabi SAW alaihi lalu ini, bila Nabi SAW alaihi lahir, telah hilang ayah Abdullah, telah hilang Aminah, masih lahir lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang Allah Subhanahu taala sayangi. Masa tu saya nak kebumikan mak saya. Saya nak cari hospital tu, dia punya dia punya tempat mandi rosak, kampung jauh. Saya telefon dua tiga orang kawan saya. Tiba-tiba semua takdir Allah, tiga-tiga telefon tu, sekitar situ, van dia orang tengah digunakan, ada orang lain meninggal. Jadi saya rasa sedih. Ya Allah, susah pula mak saya meninggal ni. Kita kan kalau susah sikit nak ke bumi, ni antara kong-kongan, tanda tak baik. Tak semestinya begitu. Tapi masa tu saya pun fikir, Ya Allah, mak saya susah nak ke bumi. Bapalah dosa saya ni. Saya dah nangis dah. Last case saya dapat satu van. Tapi sambil bawa kereta nak pergi ambil van tu, saya nangis. Tuan-puan tahu sebab apa? Saya fikir, saya ada adik-beradik yang boleh tolong saya untuk urus jenazah mak saya. Nabi SAW, Urus jenazah mak, Nabi tak ada adik-beradik di sisi. Nabi buat dakwah seluruh dunia, tak ada adik-beradik di sisi. Nabi SAW hidup ke agama, kalau sayang seseorang, orang tu Allah ambil cepat. Nabi sayang Khadijah tul kubra anha. Tak ada syak, Nabi sangat sayang Khadijah. Allah ambil Khadijah tul kubra anha. Nabi sayang Zainab, Zainab pun Allah ambil. Nabi sayang Ruqayyah, Ruqayyah pun Allah ambil radhiyallahu anha. Nabi sayang Ummu Kalsum, Ummu Kalsum pun Allah ambil. Nabi sayang Ibrahim radhiyallahu anhu, Ibrahim pun Allah ambil. Semua keluarga Nabi SAW sayang pergi. Tujuh anak Nabi, masa Nabi sakit cuma seorang anak kat sisi Fatimah radhiyallahu anha umur nabi bukan tua masa tu bau 63 tahun kalau kita 63 tahun siapa anak dia sampai 5 6 orang meninggal dunia ada tak ada tapi manusia yang paling Allah sayang Anak-anak dia Allah ambil. Nabi tuan pun dengar kan masa Nabi dapat Ibrahim radhiyallahu ni, Nabi punya gembira macam mana, excitednya Nabi. Nabi jaga betul-betul. Bukan kerana apa? Cuma kerana mengenangkan supaya dapat gunakan anak lelaki ni jadi pejuang-pejuang agama, tapi anak tu bau setahun tak sampai dua tahun setahun lebih, anak ni pun Allah Subhanahu wa taala ambil. Ha, Nabi sallallahu kita dengar Nabi nangis. Sahabat semua terkejut tengok Nabi nangis macam tu. Nabi kata air mata ni mengalir, hati ni bersedih, tapi lidah ini tidak akan bercakap yang salah. Untuk itu tuan-tuan dan puan sekalian, saya uruskan jenazah mak saya. Saya mandikan mak saya. adik adik semua kalau mak ayah eh kita meninggal dunia. Kita mandikan jenazah mereka. Itu antara obat dan hadiah untuk hati kita. Kita sapu mereka baik-baik. Kalau orang lain mandi sambil lalu. Kita dengar Nabi SAW wafat. Yang mandikan Nabi SAW di kalangan ahli keluarga Nabi SAW. Orang yang rapat dengan Nabi SAW. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Masa mandikan kita ingat. Inilah mata yang banyak menangis untuk kita daripada kecil kita lap tak ni lah perut yang mengandung saya susah payah besarkan saya. Gosok tangan mak kita inilah tangan yang gosok mandikan saya. Ya Allah inilah kaki yang selalu sakit. Penat dukung saya. Ya Allah terima kasih kau menunjukkan Ar-Rahim Ar-Rahman kau dan dengan kau jadikan mak kami. Allah yang beri mak kita dan Allah yang letakkan rasa cinta dalam hati mak kita kepada kita. Nabi selalu cerita pasal mak ayah. Untuk itu tuan puan, selalu ziarah kubur mak ayah kita. Sayangi mereka. Banyak anak-anak jahat, jahat kalau ziarah kubur mak ayah dia jadi baik. Yang jahat mana sampai tepi kubur mak ayah dia jadi baik. Kasar mana sampai tepi kubur mak ayah. Hebat tak mak ayah? Masih hidup dia siasa memberi peringatan. Bila mereka meninggal dunia, melihat kubur mereka pun menjadi obat dan peringatan untuk kita. Untuk itu tuan puan sekalian, mudah Allah SWT terima kita. Minta maaf salah silap. tuan puan jaga solat, jaga keluarga dengan kasih sayang. Teruskan duduk majlis-majlis ilmu begini. Saya pun selalu datang, ada datang dengan majlis-majlis Habib Ali Zainal Abidin. Saya sangat hormati, saya sayangi beliau kerana Allah. Ha, saya pergi mana-mana saya selalu sebut. Saya ingat lagi masa duduk dekat belakang, dekat belakang pentas tu. Ha, saja cerita dengan Tuan Puan Habib Ali dia, dia biasa kan duduk sebelah gosok-gosok tangan saya. Ha, dia peluk saya kat belakang. Tak ada orang masa tu dia peluk. Ha, dia kata kat saya, Ustaz, terima kasih. Walaupun ayat tu biasa je. Ustaz, terima kasih membuat kerja-kerja dakwah yang saya tak buat. Saya terus nangis. Tahu sebab apa? Sebab saya tahu saya tak buat apa-apa. Dan saya tahu beliau alim ulama, keluarga pun alim ulama, dia belajar agama daripada kecil, telah korbankan seluruh hidup untuk agama. Tapi sampai hati beliau cakap apa? Kalau kita tergamak nak cakap macam tu, mesti tak akan dapat nak cakap. Ha, kita belum ada apa-apa pun tak larat nak puji orang dah kan ha, tapi tuan puan bayangkan beliau kata ustaz saya tak buat kerja-kerja dakwah yang ustaz ustaz buat sebenarnya dia dah buat semua dah kita tak buat apa-apa pun tapi dia cakap macam tu saya terus nangis sampai malam ke mana-mana saya ceramah saya selalu sebut kisah tu sebab saya fikir kan saya cuma Cina Allah kutuk daripada longkang tapi tiba-tiba satu ahli ulama menghargai kita begitu sekali kita rasa sedih kita rasa nak nangis sebab tu tuan puan sekalian adik-adik semua ialah pemegang-pemegang panji Islam untuk tu jaga agama ni baik-baik. Dan tak ada orang nak berjuang untuk agama ni sungguh-sungguh. Kalau tak kita sambung perjuangan Nabi siapa lagi? Kalau bukan kita hidupkan Islam ni siapa lagi? Kalau bukan kita sayang umat ni siapa lagi? Untuk itu kita kena berakhlak dalam umat ini. Kita doakan orang-orang yang sesat, orang yang jauh. Han doakan keluarga saya yang belum Islam dapat Islam. Abang kakak saya belum Islam dapat Islam. Enam orang, pakcik-pakcik saya 8 orang belum Islam. Saya ada lebih 30 orang anak saudara yang belum Islam. Semua kecil-kecil, baik-baik. Kalau pakai seleban agak-agaknya macam muka anak-anak kat sebelah kanan saya ni. Untuk tuan-tuan sekalian, hargai agama ni. Adik-adik belajar agama, belajar sungguh sungguh, jangan main-main masa belajar belajar sungguh-sungguh, hargai nikmat ni saya daripada kecil saya nangis nak belajar macam adik-adik semua, jangan main-main sungguh-sungguh belajar, jadi hafiz, jadi alim, jadi da'i-da'i besar niat hanya untuk hidupkan agama kita jadi apa pun dalam hidup bukan nak bawa orang kepada kita kita nak bawa orang kepada Allah untuk bawa kenal Nabi SAW dan jangan kita rasa diri kita sesiapa kita tak pernah ada apa-apa tak punya apa-apa tak boleh buat apa-apa takkan boleh buat apa-apa haula wala quwata illa billah kita cuma nak pertolongan Allah kalau Allah beri kita kat mana-mana kelebihan sikit sesingat kita gunakan kelebihan untuk bawa orang kepada Allah kita minta ampun kalau ada rasa datang mengajak kepada diri kita jadi tuan-tuan kita sambung perjuangan agama tak lama dah sikit je lagi tantai esok lusa kita pergi baki-baki hidup kita kita ni, kita gunakan untuk Islam ni. Boleh insya-Allah. Mudah-mudahan nah, adik semua terus belajar cemerlang semenjadi dai-dai, mengalah rahmati Datuk Allah rahmati tempat belajar ni. Semua guru-guru di sini sangat saya hormati minta maaf kurang-kurang kita doa sama-sama mudah -sama. Allah terima. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد <سؤال> لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذو القوة المتين ويا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد النبي امي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي امي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم Allahumma hdina wahdi bina wahdin nas si jami'a waj'alna ja sababan liman ihtada Allahumma hdi ummatan habika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma arham ummatan habika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma rzuqna juhdan nabiy sallallahu alaihi wasallam na'iban khalifatillahi wa rasuli ya Allah Tuhan kami yang sayang kami Terima kasih jaga kami, sayang kami selama ni. Ya Allah, dalam majlis-majlis ilmu ni, ada alim ulama yang sangat kami kasih, sangat kami hormati. Dalam majlis ilmu ni ada ada anak pelajar yang sangat kami kasih, kami hormati. Dalam majlis ilmu ni ada ibu, ibu ayah yang banyak berjuang untuk anak-anak mereka. Ya Allah, dalam majlis ilmu ni ada orang-orang yang kau sayangi, kau redai. Ya Allah, terima kasih sayang kami selama ni. Ya Allah, terima kasih jaga kami selama ni. Ya Allah, terima kasih tengok kami selama ni. Kami benar-benar tu hutang budi. Ada antara kami dulu hidup kami sesat. Kami tak tahu apa jadi hidup kami. Sehingga satu hari kau selamatkan kami. Ya Allah kami nak cakap kami nak beritahu kami sangat bahagia dapat Islam ni. Kami sangat bahagia dapat kenal kau. Kalau kami tak kenal kau, kami tak tahu apa jadi hidup kami. Ya Allah, terima kasih beri kami Islam ni. Raditu billahi Rabba wa bil Islami dinna wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Raditu billahi Rabba wa bil Islami dinna wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Raditu billahi Rabba wa bil Islami Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, terima kasih beri kami Islam. Ya Allah. Terima kasih sayang jaga kami selama ni. Ada 7 bilion manusia dalam dunia. Ada 5 bilion orang belum Islam. Hadiahkan mereka dapat Islam. Ya Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Ada orang-orang miskin, anak-anak yatim di seluruh dunia yang susah. Kau bantu dan mudahkanlah hidup mereka. Berkati hidup kami semua. Ya Allah Tuhan maha baik, maha penyayang. Ada kawan-kawan kami yang jauh daripada engkau, dekatkan kepada engkau. Ya Allah. Ya Allah, terima kasih sayang jaga kami selama ini. Ampunkan dosa mak ayah kami. Kami sangat sayang mak ayah kami. Kami rindu mak ayah kami. Jagakanlah mak Ya kami hadiahkan mereka syurga fidaus semua. Ada mak ayah kami yang sakit, sihatkan, yang susah kau Yang sedih kau bahagiakan, Ya Allah. Ada antara kami, mak ayah kami telah meninggal dunia. Kami teringin nak jumpa mak ayah kami. Temukan kami dengan mak ayah kami dan syurga fidaus semua. Ya Allah, kami sayang isteri kami, anak-anak kami. Ampunkan dosa isteri anak-anak kami. Sayang isteri anak-anak kami. Ya Allah, cikgu-cikgu, guru-guru, alim ulama kami yang banyak bimbing kami, yang banyak berjuang untuk kami ikut sayangi mereka. Ada antara mereka telah pergi meninggal dunia. Kami rindukan nasihat-nasihat mereka yang baik. Ya Allah, hadiah kami ke syurga Fidaus untuk mereka. Kami tak pernah dapat balas jasa pengorbanan ilmu yang mereka curahkan kepada kami. Guru-guru, alim ulama, cikgu-cikgu kami yang masih hidup. Kau beri mereka kesihatan yang baik. Kau panjangkan umur mereka, beri keberkatan dalam hidup mereka. Ya Allah, berkati kehidupan mereka, beri kebahagiaan pada keluarga semua guru-guru kami. Ya Allah, Tuhan maha penyayang, maha pengasih. Ada kami yang sakit kau sihatkan Yang susah kau lapangkan Yang ada masalah-masalah kau selesaikan Pemudahkan Ya Allah kali pertama kami dengar nama Nabi SAW Dalam hidup kami Kami jatuh cinta dengan Nabi kami kami tak pernah fikir ada orang seperti beliau dalam dunia ini. Ya Allah, kami selalu kadang-kadang dalam dunia kami tak dapat dekat dengan ulama. Kami dapat tengok mereka daripada jauh. Ya Allah, janganlah di akhirat nanti kami tak dapat bersama dengan Nabi SAW dan keluarga Nabi. Ya Allah, kami bukan siapa-siapa. Kami tak ada apa-apa. Kami tak pernah punya apa-apa. Temukan kami dengan Rasulullah SAW. Kami nak dekat dengan Nabi SAW. Sebab tangisan air mata darah Nabi, keluarga Nabi dan para sahabat. Akhirnya kami dapat menikmati Islam ni. Kalau kami tak dapat Islam ni, kami tak tahu siapa kami sembah. Kami tak tahu pada siapa kami nak nangis. Kami tak tahu pada siapa kami nak luahkan isi hati, rasa hati kami. Kalau kami dari di tiba kami tak tahu apa kami nak buat tapi sebab kami kenal kau kenal Islam kenal Nabi SAW seluruh hidup kami berubah seluruh hidup mak ayah kami berubah Ya Allah terima kasih ambil kami bagi kami Islam kami tak tahu kami nak cakap macam mana kami tak tahu nak sampaikan macam mana tapi kami sangat bahagia dengan Islam Ya Allah kami sangat bahagia dengan Islam Jagakanlah anak-anak kutu dan zuriat kami Supaya so, mereka dapat istiqamah atas Islam ini Jangan biarkan mereka berpatah balik Daripada mana jalan yang kami datang dulu Kami merasai sengsara hidup Tanpa mengenal kau Jangan biarkan anak-anak kami pergi ke arah jalan-jalan yang lain Anak-anak muda kami semua selamatkan Ya Allah Banyak anak muda kami yang sesat Yang jauh pada kebaikan Mereka semua baik-baik Ya Allah pimpin mereka buka hati mereka beri kami taufik untuk pimpin dan pujuk setiap anak-anak muda kami. Ya Allah Tuhan Maha Pengasih dan Penyayang madrasah-madrasah yang sedang dibina pondok-pondok agama yang sedang dibina kau pemudahkan. Ya Allah kau berkati kau, kau jagakan daripada daripada segala kejahatan daripada segala fitnah wahai Allah bantulah mana-mana madrasah-madrasah sekolah-sekolah agama pondok-pondok yang sedang dibina di seluruh dunia jadikanlah asbab berkembangnya Islam akhlak Islam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam keluarga Nabi dan ya Allah terimalah kami semua ya Allah apa Rasulullah SAW yang kami sayangi kami rindui kami cintai yang Rasulullah SAW minta itu kami minta apa Rasulullah SAW yang kami cintai sayangi rindui minta jauhkan itu kami minta jauhkan Robbana atina fi Dunya Hasanah. wa fil arti Hasanah. wa kina azabanna sallallahu alaihi wa sallam wa